Permohonan untuk pengeluaran khas RM10,000 kumpulan wang simpanan pekerja KWSP akan dibuka kepada ahli di bawah umur 55 tahun akan bermula 1 April ini dan berakhir pada hujung bulan depan. KWSP dalam satu kenyataan berkata tempoh pembayaran akan dilaksanakan bermula 20 April 2022. Ahli dibenarkan untuk mengeluarkan jumlah maksimum sebanyak RM10,000 dan minimum RM50 selain perlu mengeluarkan baki simpanan dalam akaun dua mereka dahulu sebelum mengakses simpanan dalam akaun satu.